Okay, sekarang kita orang tengah shoot bintang ni. Cuba untuk mencari bintang. Nampak tak? Tak nampak kan? Destined to be, if only you'll be mine. Don't you lose sight of what you want. Care about the simple things in life that bring you joy and wear away the darkness. Mimosa pudica. Oi. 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 Orang cakap bagus, adalah bagus untuk kesihatan jugalah, rebus ke apa. Kelat paya. Nama saintifik dia Syzygium multifolium. Ini rupa pokok kelat paya. Ha, ini pokok ni nama dia lain macam sikit. Golden shower. Tapi tak ada daun. Dah habis dah. Mati je kot. Album terbaru. Nantikan. Nantikan. Mana kemah kita? Cuba picit-picit sikit kemah kita tu. Oi, oi, oi. Sini ada tasik sikit. Tak tahulah tasik natural ke, buatan ke. Angkat air ke? Berapa ringgit bang? Double special. Harga MACD lah. Lampau pakai daging rambi je kot. Hai. Monik pula dah. Ah, ni dia hasil dia. Sana tuang galau lama-lama lagi mah. Satu je. Satu je. Dah kenapa movie tu? So sekarang kita tengah tengok movie. Sekejap eh. So tu cerita kita tengah tengok. Tengah layan Netflix. Cerita apa pun tak tahu.
Ryan je lah. American Assassin. Wow. Okay. Good night. Night. Hari ni ramai jugalah a few yang dah balik and then ada yang kemah baru masuk. Sebelah tepi sana tasik. Kita pergi belah tasik. Nampak tasik. Okey, tepi tasik ni tak boleh mandi. Boleh kayak dengan boating. Ni kita orang nak pergi tengok boat available ke tak. Ini kalau bawa roti ni, sure bobok-bobok ni. Okay, sekarang kita kat mana? Kita dekat taman. Bukan. Resort Rimba Commonwealth. Resort Rimba Commonwealth. Kita buat apa kat sini? Kita camping. Kita relax. Kita tidur. Makan-makan. Masak-masak. Tapi saya kena buat kerja. Kerja. Work from campsite. Work from nature. Alhamdulillah cuaca hari ni okey. Start daripada kita datang memang ada hujan sekejap je semalam. Hujan sekejap je. So at least tak panas sangat. And hujan tak lebat pun. Kejap je. Malam sejuk juga kan? Sejuk. Malam tidur sini not bad lah, sejuk juga. Tengoklah tak ramai orang. So macam relax je. Tapi jangan lupa kena jaga SOP. Okay. Sini biasa bila kalau ramai-ramai memang kena pakai mask lah. Kalau pergi dekat office dia ke apa ke memang kena pakai mask. Ada orang, so kita orang pakai mask. So pusing sikit. Mana dia pergi? Nak tengok, nak tunjuk tu. Tu. Belakang sana. Dia tunjuk sikit. Apa? Campsite. Belakang. Kita bukti suami kita lagi pandai masak nasi pada bini dia. Okay, kalau saya masak mesti fail. Bravo, bravo. Malam ni kita nak masak kari ayam pemalas. So, kita pakai malam ni, kita pakai Madam Kwan curry paste. Syahdu weh. Sambil makan, sambil layan. Tu dia. TV 3. Sangai. Sini line phone Celcom je yang okey. Kami punya Digi memang tak dapat langsung. Call in pun tak dapat, emergency call only. Tapi ada wifi. Wifi free. Laju juga tengok. Kami boleh tengok TV 3. Kita nak buat operasi mencari bintang. Kod jumpa. Sekarang kita ada dekat dataran ya. Ini macam dataran. Luas juga sini. Luas. Dan bintang. Alah, nak tunjuk pun tak nampak pun sekarang. Tak nampak. Pi boleh tunjuk campsite kat sana. Ha tu yang lampu-lampu tu. Ha itu semua kemah-kemah. Banyak juga malam ni. Kita pakai app ni untuk nak cari kat mana tempat laluan Bima Sakti. Nampak tak? Tak nampak kan? Apa pun tak nampak. Apa pun tak nampak. Gelap je. Di mana tu? Balik. Apa jalan?
balik nak seberang ke seberang sana. Tolong sikit lampu ke kemah kita. Mana? Mana yang Phoenix lah? Oh eh, tak nampak pun. Kau on ke tak Phoenix tu? On. On jadah ha. Oh ya. Good. Pulah lah betul-betul. Tu bagi longgak. Tu nak buka. Ha. Ha. Habis dah. Habis bateri lah. Ha. Oh. Hmm, okey lah. Hati-hati lintas jambatan. Golek kena gelak dulu. Aku paling meluat lah. Buka. Asal nak buka benda ni lah, mesti jadi macam ni. Siapa, siapa. Good morning. Kita nak breakfast dekat warung Limba tu. Tengok apa ada pagi ni. Oh tu resort dia. Dan kita nak breakfast dekat sini. Jom kita tengok apa ada. Ada nasi goreng. Nasi goreng apa? Bunga kantan. Trekking sekejap sebelum balik. Jalan trekking ni actually sebelah resort. Dia kalau dari Padang sana, jalan dia sebelah kiri. Banyak gila pokok buluh. Jom kita nak mandi pula. Mandi sungai. So maksudnya sinilah actually port yang ada tempat yang boleh mandi sungai lah. Sebab tempat dia ni sungai dia kecil ni. Adeh. Dah sampai sini balik lah. Tak jauh mana pun. Tuan baru nak balik tapi hujan. Cuma hujan. Tapi tak tahu hujan lebat apa. Hanya-hanya je. Minum petang. Aman. Tak. Ni goreng pisang pula. Ya Allah, makan sajalah kerjanya. Duduk sini seriously heaven. Makan. Ini betul-betul bukan camping sangat lah. Sebenarnya ini just memang santai-santai lah. Nama pun resort kan. Kat sini tak payahlah rajin sangat masak. Order je kat ni. Semua sedap. Kan? Makan petang ada. Harga pun harga standard macam kat luar. Finally kita nak. Nak balik daripada pukul berapa tengah kita hari. Daripada tengah hari tadi kita nak balik. So kita dah start sini sampai pukul pukul 7 dah. Pukul 7 baru nak balik. Okay. So apa? Macam apa? Awesome. Overall awesome. Memang terbaik. Tak. Tak. Tak.
macam jumpa nanti di campsite yang lain. Jangan lupa subscribe dengan on loceng tu, notification. Nanti kita orang akan ada video-video lain lagi lah. Okay, bye. Assalamualaikum.